Yuhu! Korang tahu tak TB lukis guna apa ni? Ha, kalau korang nak tahu, yang ini TB gunakan acrylic marker. Acrylic marker ni boleh menulis di atas permukaan besi, metal, kayu, plastik dan macam-macam lagi. Dan ia tak mudah dipadam. Ha, korang tahu ke TB guna apa? Inilah dia, acrylic marker. Dalam ni ada 80 colors. Semua permukaan ni boleh tulis. Ha, boleh color. Ha, dalam dia macam ni. Ada 80 color. Besar. Dan tahan lama color dia. So, kalau korang nak dapat tanya, korang tekan lah beg kuning. Anak mesti suka punya. Anak memang akan suka punya. Mesti punya. Sebab dia memang menyeronokkan. Korang boleh color atas apa saja. Anak korang boleh bina kreativiti, hasilkan kreativiti dia orang. Macam ni pensel buat dah buruk, nampak ni dah buruk. Lepas tu saja TV nak hias, jadi macam ni. Korang tengok. Dia tak boleh dipadam, tak mudah dipadam. Ah, korang kena dapatkannya. Tekan beg kuning sekarang.